Assalamualaikum. Hai semua. Hari ini Baiti akan review wireless Bluetooth karaoke portable. So, dalam set ni dia ada dua wireless mic dan juga speaker. So, portable speaker ni ada tiga warna, iaitu warna hitam, gold dan juga pink. Harga dia mampu milik dalam RM130 ke atas. So, kat sini kita ada button mode, mode untuk Bluetooth ataupun auxiliary. Kalau nak guna laptop, boleh tukar mode daripada Bluetooth ke auxiliary. Lepas tu ada volume untuk adjust volume. Lepas tu ada button next song, play dan juga pause. Lepas tu kalau korang nak karaoke ke apa, korang boleh letak phone korang dekat situ. Dia dah memang ada sediakan tempat letak telefon and korang boleh karaoke. So kalau korang tengok dekat sini ada button on and off, tempat charge, SD card, USB dan juga auxiliary punya input. So jom kita test. Test. 1, 2, 3. Test. 1, 2, 3. Test. Hello. Saja kobar asmaramu, jika putih itu takkan ada yang